Assalamualaikum, apa khabar? Hazri Samsuri daripada Kereta Ramai. Saya nak bercerita sedikit tentang COVID-19 dan efeknya kepada industri otomotif. Untuk industri otomotif global, impak pertama, kesan pertama yang kita dapat lihat ialah kilang-kilang tidak mampu memasang kenderaan kerana kekurangan komponen. Ini termasuk juga kilang-kilang kenderaan di Malaysia, ya. Contohnya, dua syarikat nasional utama kita mempunyai komponen-komponen daripada negara China. Jadi, tanpa komponen yang lengkap, tak boleh nak siaplah kereta tu. Jadi, mungkin mereka sudah ada stok-stok yang ada dan kilang-kilang pun sekarang ni sedang mencari alternatif komponen-komponen itu datang daripada tempat lain selain daripada China. Yang kedua yang lebih membimbangkan ialah industri otomotif dunia mungkin akan tergendala kerana permintaan yang kurang. Bila terjadinya wabak COVID-19 ini, permintaan semakin merudum. Jadi, kilang-kilang tidak akan membuat kenderaan kerana tidak ada permintaan. Jika dipasang juga kenderaan ini, akan ada lambakan stok. Jadi, ini satu perkara yang pada pendapat saya membimbangkan industri otomotif dunia, dan kita Malaysia bukannya negara yang besar sangat pun. Ya, malah kereta sendiri pun mungkin akan terkesan juga daripada ini. Nauzubillah min zalik. Harap-harap tidaklah. Jadi, kepada anda semua, saya lihat di Malaysia juga, ya, daripada press release yang kami terima, kebanyakan syarikat kenderaan atau otomotif di Malaysia sudah menutup operasi perkhidmatan mereka sehingga 1 April. Syabas kepada semua syarikat-syarikat ini. Namun begitu, ada juga syarikat-syarikat yang masih membuka sedikit operasi after sales dia, servis dia, ya. Tapi ini hanya untuk temu janji, appointment khusus dan mungkin untuk yang memang terdesak lah, ya. Tapi kebanyakannya memang dah tutup operasi mereka sehingga 1 hari bulan April kerana menghormati permintaan pihak kerajaan. Kami di Kereta juga ingin mengucapkan agar mereka yang masih bekerja dan perlu memandu atau menunggang agar lebih berhati-hati dan jaga kebersihan masing-masing. Seperti biasa, hand sanitizer, basuh tangan apa semua tu kita dah tahu dah benda-benda ni. Jangan sebarkan berita-berita palsu. Jangan cuba nak main politik pula time-time macam ni, tak perlu. Ya, ini ialah zaman, ini ialah masanya kita semua ni perlu menguatkan ukhuwah, bekerjasama tak kira bangsa, tak kira agama, kerana wabak ni dia tak kira siapa pun. Kau ada hak bumi putera ke, engkau bukan bumi putera ke, dia tak kisah pun. Okey? Jadi ini bukan main-main, ini satu benda yang penting. Jaga kebersihan anda, pastikan orang tua kat kampung tu pun terjaga juga. Mungkin mereka tak berapa faham, tugas kita untuk memberikan mereka sedikit informasi tentang gejala yang berlaku ini. Sekian saja daripada kami di Kereta. Semoga Malaysia, negara kita, terhindar daripada wabak. Apa orang panggil, bukan terhindar, cepatlah wabak ni habis pupus di Malaysia ni, ya. Saya pun nak cakap pun tak reti sebab terus terang cakap, kita pun tak tahu apa yang akan jadi. Adakah makin teruk atau tidak, kita doakan yang terbaik untuk negara kita. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum. Jangan lupa subscribe channel kami dan tekan butang loceng supaya anda tahu bila video baru kami akan muncul.